Bismillahirrahmanirrahim. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarika lah, anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Usikum wa iyaya awalan bitaqwallah faqad fazal muttaqun. Kama qala Allah ta'ala fil Qur'anil Karim ba'da a'udzu billahi minasyaitonir rajim. Ya ayyuhallazina amanu taqullaha haqqa tuqatih ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء واتقوا الله الذي تساءلون به وأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد فإن خير الكلام كلام الله وأحسن الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وصحبه وسلم. وشر الأمور محدثاتها وكل محدثة بدعة وكل بدعة ضلالة وكل ضلالة في النار أو كما قال. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Segala puji dan puja adalah milik Allah Rabbul Alamin, yaitu Tuhan yang menjadikan semua makhluknya, yang muslim, yang belum muslim, yang baik, yang buruk, yang halal dan yang haram, kesemua itu adalah makhluk dan ciptaan Allah Rabbul Alamin. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala masukkan kita dalam golongan siddiqin, yaitu golongan yang membenarkan apa yang dibenarkan oleh Allah dalam kitabnya dan membenarkan apa yang dibenarkan oleh nabinya dalam sunnahnya. Semoga Allah Subhanahu wa ta'ala jadikan kita juga hamba-hambanya yang selalu mendapat pertolongan ma'unah daripada Allah, yang mana kita sangat memerlukan pertolongan Allah sejak kita hidup sehingga kita bertemu dengan Allah Rabbul Alamin. Begitu juga kita mohon supaya Allah senantiasa memaafkan segala kelemahan kita, kesalahan kita, imma yang kecil atau yang besar, yang zahir ataupun yang batin, khususnya kesilapan, kesalahan kita dalam akidah dan juga ibadah mahda dan ibadah al-ammah. Yang kami muliakan saudara pengurusi majlis, ikhwan muslimin dan muslimat rahimakumullah. Bersama kami juga malam ini ada sahabat-sahabat kita daripada Singapura, Pak Zainal Abidin dari Primula, ya, sahabat saya, ya, saudara Iskandar, dan juga para jemaah-jemaah yang lain. Alhamdulillah, dengan izin Allah dapat kita bertemu. Mungkin ini sekali ketiga saya di Batam, tapi mungkin pertemuan di sini kali pertama. Jemaah muslimin dan muslimat, sebagai insan, kita sebut sebagai insan dulu, sebagai manusia, apakah manusia itu perlu ada Tuhan? Apakah manusia perlu percaya kepada Tuhan? Pertama, kalau kita tanya orang-orang komunis daripada China, sosialis daripada Rusia, dan juga kapitalis daripada Eropah, kesemua manusia pada hakikatnya tidak menafikan perlunya ada Tuhan.
Semua manusia walaupun mereka tidak melahirkan keyakinan kepada Allah, tetapi fitrah mereka tidak dapat menolak Tuhan Allah Rabbul Alamin. Kenapa kita kata begitu? Kerana syaitan la'anatullah yang menyesatkan insan dia beriman kepada Allah. Kalau syaitan pun percaya pada Allah, bagaimana manusia tidak percaya kepada Allah? Sehingga orang yang mengatakan kami tak percaya pada Tuhan, bila ada masalah, apa yang keluar daripada hatinya, daripada lidahnya, dalam bahasa orang putih dia panggil my God. Bila dia tersepit ataupun dia sudah menghadapi sesuatu keadaan yang sangat bahaya, biasanya dia akan lafaz oh my God. Mau tidak mau, sedar atau tidak, hakikatnya manusia percaya wujudnya Allah Rabbul Alamin. Hanya bezanya manusia kadang-kadang yang percaya pada Tuhan, dia tidak mau terikat dengan mana-mana peraturan. Itu bezanya. Tidak ada perbezaan tentang tauhid rububiyah, tetapi bila masuk tauhid uluhiyah, mereka rasa tidak perlu kita terikat dengan mana-mana agama katanya. Kerana bila terikat, artinya kita terpaksa mengikut sesuatu peraturan. Dan kita juga tanya, apakah manusia boleh hidup tanpa agama? Sebelum saya masuk kepada perlu atau tidak kita mengikut sunnah, apakah manusia boleh hidup tanpa agama? Agama adalah kalimah terjemahan daripada bahasa Arab ad-din, diterjemahkan ke bahasa orang barat religion. Agama, religion, ad-din. Kalau kita tanya orang-orang yang percaya pada Tuhan tapi tidak mau ikut peraturan atau tu agama, mau Tuhan tak mau agama, kita akan tanya mereka, kamu faham tidak apa itu agama? Tahu tak kamu apa itu religion? Dalam bahasa yang mudah dipaham saudara muslimin dan muslimat, ialah religion ialah the do and the don'ts. Itu yang dinamakan religion, itu yang dinamakan ad-din, itu yang dinamakan agama. Tidak ada satu manusia yang hidup di dunia ini yang tidak ada do and don't. Tidak ada. Mana-mana saja kita pergi, hatta diri kita sendiri ada peraturan. Apa yang saya suka, apa yang saya tidak suka. Apa yang saya suka, apa yang saya tidak suka, apa yang saya boleh, apa yang saya tak boleh, itu dinamakan religion, agama. Imma kita ikut agama, peraturan bikinan manusia, ataupun kita ikut peraturan bikinan Tuhan. Itu saja. Dalam bahasa English dia kata, either you follow human made laws or divine law. Itu saja. Itu pilihan kita. Kalau kita rasa perlu agama, kita lihat agama yang kita telah anuti, apa namanya saudara? Agama yang kita pilih, yang kita anuti, nama agama kita apa dia? Islam. Alhamdulillah.
Islam ini milik siapa? Milik siapa? Milik saya, milik tuan-tuan, milik kantor-kantor, milik ya kiai-kiai? Tidak. Inna ad-dina 'indallah al-Islam. Agama yang dinamakan Islam milik Allah. Ini pertama. Kemudian Allah Subhanahu wa ta'ala ingatkan kita tentang agamanya, kerana ini milik dia. Sebagaimana kalau kita guna kalimat din dalam suratul Fatihah juga kita baca Maliki Yaumiddin. Din ini milik Allah, pemilik. Imma din dalam istilah agama di dunia, atau yaumul akhirah, di akhirat nanti. Allah Subhanahu wa ta'ala ingatkan kita, al-yawma akmaltu lakum dinakum. Agama yang datang dari Allah, Allah berfirman, telah Allah sempurnakannya. Allah telah sempurnakan agama. Maksud sempurna, arti perfect, komplit, arti ready made, siap sedia, tak boleh tambah, tak boleh kurang, tak boleh ubah. Sesuatu yang boleh tambah kerana tak cukup, tak lengkap. Sesuatu yang boleh diubah itu bukan Islam. Islam benda yang sudah ready made. Pada hari ini 1400 tahun dulu Allah berfirman, agama yang Allah pilih telah dia cukupkan, sempurnakan untuk kita. Wa atmamtu alaikum ni'mati, dan segala keperluan hidup kamu sudah ditentukan oleh Tuhan. Tak perlu cari ke barat, tak perlu lihat ke timur, lihat direct kepada Al-Quran dan As-Sunnah. Cukup. Waraditu lakumul Islam dina, Islam yang Allah reda, Islam yang Allah sempurnakan, bukan Islam yang kita ubah suaikan. Tidak. Islam yang Allah reda ialah Islam yang Allah sempurnakan. Islam kita macam tak sempurna, perlu diubah suai ikut nafsu masing-masing. Apakah Islam ini agama yang belum lengkap, saudara? Sudah lengkap atau belum? Siapa yang kata lengkap? Allah, bukan saya. Allah sendiri kata Islam dia punya. Dia berfirman, telah saya lengkapkan. Yang Allah suruh kita sebagai orang yang beragama ini hanya muttabi', ikut saja. Itu saja, ikut. Nah, Allah suruh beriman kepada dia, sebab itu kita beriman kepada Allah. Tak cukup kalau kita amantu billah, tak cukup kalau kita amantu billah, tetapi tidak amantu bima qalallah. Selepas kita mengaku saya beriman pada Allah, kita mesti diikuti dengan wa amantu bima qalallah. Saya beriman kepada setiap
firman Allah di dalam Al-Quran. La raiba fihi, zalika kitab la raiba. Dalam kitab Allah itu yang begitu lengkap, tidak ada sesuatu ayat pun yang saya ragui. Itu amantu bima qalallah. Kemudian kita diperintah oleh Allah beriman kepada nabinya. Betul tak betul? Boleh tidak saudara-saudara, seseorang mau Islam, kalau kita suruh dia lafazkan syahadah, dia lafazkan asyhadu an la ilaha illallah, berhenti dia. Kita pun tunggu. Lagi tak cukup. Kita tambah lagi, sambung la ilaha illallah. Dia tak mau Muhammad Rasulullah. Sah tidak syahadah dia? Kita tahu tak sah. Setiap benda ada yang mengesahkan, ada yang membatalkan. Ataupun dia main-main. Asyhadu an la ilaha illallah pagi, Muhammad sore nanti, petang nanti, asar nanti, Muhammadur Rasulullah. Ataupun dia mau syahadah, wa asyhadu anna Muhammadur Rasulullah, tidak mau la ilaha illallah, pun kita tak terima. Kerana agama dia datang satu package. Kerana ada juga orang main-main. Pagi dia terima Allah, petang dia terima Nabi. Artinya waktu terima Nabi dia tolak Allah, waktu terima Allah tolak Nabi. Kita tak terima. Kita terima Islam yang kafah. Ya ayyuhallazina amanu udkhulu fis silmi kaffah. Kita mau Islam yang komplit, yang menyeluruh. Kita sudah beriman pada Allah. Allah suruh beriman pada Nabi, tidak saudara-saudara? Kalau Allah tak suruh beriman, jangan beriman, kufur itu. Kenapa kita beriman pada Nabi? Kerana Allah suruh beriman. Kalau kita beriman dengan Nabi, Adamnya kita beriman, Nuhnya kita beriman, Abrahamnya kita beriman, Isaacnya kita beriman, Ismail kita beriman, Musa kita beriman, Isa kita beriman, Muhammad sallallahu alaihi wasallam kita beriman. Tak cukup hanya kata saya beriman. Saya percaya ada satu manusia yang diutuskan oleh Allah, namanya Muhammad ibni Abdullah ibn Abdul Muttalib. Yang dimaksudkan beriman kepada Nabi ialah amantu bi Rasul wa bima qala Rasulullah. Beriman dengan Nabi sebagai insan bashar mislukum, manusia macam kita. Bezanya dia dapat wahyu, kita tak dapat wahyu. Sebab itu Allah ingatkan pada nabinya, qul innama ana basharun mislukum yuha ilai annama ilahukum ilahu wahid. Kita mesti beriman dengan Nabi sebagaimana Allah mau kita beriman kepada nabinya. Dia manusia. Pagi tadi sebelum Jumat, saya juga ada satu majlis dialog sama orang-orang student-student yang belum Muslim di Malaysia. Pagi ini kemudian saya berbincang bersama orang yang ahli kitab. Dia percaya bahawa Isa itu Tuhan. Saya tanya, kau percaya Nabi Musa? Tidak percaya, dalam kitabnya ada.
Kau percaya Nabi Ibrahim? Lagi percaya, kerana ada dalam kitab Tauratnya, ada Old Testament, New Testament, semua ada. Apakah Isa datang sebelum Nabi Ibrahim atau Nabi Ibrahim datang sebelum Isa? Oh, tentu Ibrahim. Tuhan Nabi Ibrahim apa namanya? Dia pikir, kalau Tuhan Nabi Ibrahim ialah Isa, artinya Nabi Ibrahim mesti menyeru Tuhannya, wahai Isa, Isa, Jesus, my Lord, my Father. Waktu itu Tuhan belum menjelma. Artinya Tuhan hanya menjelma sekarang saja. Tapi sekadar kita bukan nak berhujah, for knowledge, for information. Sama-sama berfikirlah. Apakah Nabi Ibrahim pernah menyeru Jesus, my Lord, my Father? Pernah tak Nabi Ibrahim menyeru dan panggil nama Tuhannya Isa? Dia tidak bisa menjawab. Saya kata, tak apa, jangan jawab hari ini, pikir-pikirlah. Kita mau cari Tuhan. Kalau boleh malam ini pulang, minta kepada Tuhan, jangan sebut nama, sebut Tuhan. Oh God, guide me. Wahai Tuhan, berilah petunjuk kepada saya. Kerana ramai orang yang telah kita ajar begitu, kalau ikhlas dia memohon, Allah bagi hidayah. Nah, alhamdulillah, bila kita cerita segi ketuhanan, mudah orang terima. Sampai pada Nabi Muhammad. Kenapa kita beriman pada Nabi? Kerana Allah suruh kita beriman. Perlu tak kita ikut Nabi? Di sini ada sedikit masalah. Masyarakat orang Islam awam, masyarakat al-awam, pahaman sunnah dia itu keliru sedikit. Dia paham sunnah artinya sunat. Sunnah itu sunat. Bila sunat buat dapat pahala, tak buat tidak ada apa-apa. Kan? Betul tak betul? Alhamdulillah. Pada satu segi ada betulnya, pada keseluruhan tak betul. Kalau kita kata sunnah itu semua sunat, berarti kita ada pilihan untuk ikut atau tidak mengikut. Betul tak? Kalau itu kepahaman kita. Secara ilmiah, Allah Subhanahu wa taala berfirman, "Qul in kuntum tuhibbunallah." Kita semua hafal ayat ini. Fattabi'uni. Ikut Nabi sekarang wajib ke sunat? Siapa yang perintah kita ikut? Allah. Bukan saya suruh, bukan Nabi suruh, Allah perintah. Siapa yang kata dia sayang kepada Allah, dia beriman kepada Allah, fattabi'uni yahbibkumullah. Mesti ikut Nabi. Dalam bidang apa yang kita perlu ikut Nabi? Bidang apa? Bidang akidah. Fa in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtadaw. Allah berfirman, kalau kita beriman
sebagaimana berimannya umat Nabi yang pertama, para sahabat radhiyallahu anhum, sudah pasti kita dalam siratal mustaqim. Faqad ihtadaw, kita dapat petunjuk yang benar. Yang kita memohon tiap-tiap hari, ihdinas siratal mustaqim, ya Allah tunjuk kami jalan lurus, jalan lurus, jalan lurus. Jalan mana yang lurus? Jalan saya, jangan tuan-tuan, tidak. Yang jalan lurus, jalannya Allah pilih untuk kita. Wa anna hadza sirati mustaqim fattabi'uh wa la tattabi'u subula. Masalah umat Islam akhir sekarang, jalan Allah ikut, jalan lain sekaligus kita ikut, sama-sama ikut. Itu yang menjadikan problem. Allah telah mengingatkan kita, bila kamu ikut jalanku, jangan lagi ikut jalan lain. My way or no ways. Kita jalan Allah ikut juga, jalan orang tua-tua ikut juga, jalan orang ramai ikut juga, semua ikut. Akhirnya jadi umat serba boleh. Itu yang menjadikan orang Yahud dan Nasara sesat. Bukan dia tidak ada kitab Taurat, bukan dia tidak ada Musa, bukan dia tidak ada Injil, bukan dia tidak ada Isa. Ada, tapi sesat. Kerana selepas Nabi itu tidak bersama mereka lagi, mereka sudah mulai tidak lagi menjadi umat muttabi'. Mereka jadi umat muqallid, ikut tanpa ilmu. Apa yang disampaikan oleh rahban, kiai-kiai mereka, imam-imam mereka, pendeta-pendeta mereka, jawaban mereka sami'na wa ata'na. Ada beza mereka dan kita? Ada beza tidak? Ada beza tak, saudara? Ada beza tidak? Apa bezanya? Apa bezanya? Kalau dia mukhalid, kita pun sama-sama mukhalid. Apa bezanya? Dia tidak lagi ikut Taurat, dia tidak ikut kata-kata Musa, dia tak ikut Injil, dia tak ikut kata Isa. Kita ada kitab juga, Quran, tapi tak ikut apa yang Allah perintah, tak ikut apa yang Nabi sabda. Apa beza kita? Tak ada beza. Itu yang Allah berfirman, ittakhadhu ahbarahum wa rahbanahum arbaba min dunillah. Mereka telah mengambil ketua-ketua agama, kiai-kiai mereka, pendeta mereka, ulama-ulama mereka sebagai Tuhan selain Allah. Hanya indahnya agama Islam, kitab Quran yang asli masih ada di sisi kita semua. Original text of the Quran masih ada pada semua orang Islam. Pergi ke China, buka Quran, sama juga. Pergi Rusia, buka Quran, sama juga. Pergi mana, buka, sama juga. Yang tak sama apa aja? Kepahaman saja. Baca Quran semua baca sama, paham Quran berbeza-beza. Pelik tak? Ganjil tak? Ganjil sedikit. Pasal ayat sama, firman sama, sabda Nabi sama, tapi kepahaman berbeza. Yang lagi luar biasa, tak paham. Itu luar biasa. Baca Quran sudah khatam, sekali, 2 kali, 10 kali khatam. Sudah dimusabahkan, sudah hadiah pun sudah dapat, semua dapat. Sampai tua
kita sudah baca Fatihah, jangan surah yang lain, Fatihah saja, sampai tua tak paham makna dia. Bagaimana kita boleh dapat petunjuk Allah? Orang barat, padri-padri tak tahu satu huruf Arab, tapi dia mau baca Quran. Maksud Quran saja dia mau membaca, bukan ayat. Dia tak mau belajar bahasa Arab, dia mau belajar maksud Al-Quran. Dia ada satu Quran terjemah English, baca, masuk Islam. Bukan hanya masuk Islam saja, terus dia ikut sunnah Nabi. Dia telah menjalankan dakwah Islam, ribuan orang masuk Islam kerana dia. Kita baca Quran berpuluh tahun, satu orang pun tak boleh kita Islamkan. Kenapa begitu ya? Tiap-tiap hari baca, tiap-tiap hari macam tu juga tak berbeza kita. Ini orang yang luar Islam, padri, baca Quran, terjumpa kebenaran Quran, terus dia masuk Islam. Masuk Islam, dia tahu perjuangan Nabi, terus dia berdakwah. Akhirnya Allah beri kejayaan pada dia, ribuan orang masuk Islam. Kerana apa? Kerana dia faham. Kita baca nombor 1, hafalan nombor 1, kepahaman na'udzubillahi minazzalim. Sunnah saja, Allah perintah ikut nabinya, sehingga Allah berfirman lagi, wa ma atakumur rasul fakhuzuh wa ma nahakum anhu fantahu. Apa yang didatangkan oleh Nabi, ambil, ikut. Nabi juga bersabda, kullu ummati yadkhulunal jannah, dalam rawah Sahih Muslim, kullu ummati, semua umatku masuk syurga, illa man aba, kecuali golongan umatku ada satu kumpulan yang tak mau masuk syurga. Bila Nabi sebut, bersabda begitu, sahabat panik, sahabat keliru. Apakah ada umat Nabi yang tak mau masuk syurga? Tanya orang Cina pun, mau masuk syurga? Mesti. Sebab itu dia buat macam-macam kebajikan, derma sini, derma sana, kerana dia percaya setiap yang baik balasannya baik. Dalam Buddhism pun dia percaya pada karma. Karma kata baik balas baik, buruk akan terima akibat. Dia percaya karma itu. Karma itu bahasa kita qadar dan qada. Kadang kita bergaduh kerana tak faham istilah. Apa karma ini? Syirik. Apa syirik? Qadar, qada, itu bahasa dia. Ini sebagai contoh ya. Kata sabda Nabi kita, semua umatku masuk syurga kecuali yang tidak mau. Sahabat bertanya, qila man ya'bah ya Rasul, siapa itu golongan umat Nabi yang tak mau? Man atani dakhala jannah wa man asani faqad aba. Siapa yang ikut taat kepada ajaranku, dia masuk syurga. Siapa yang menolak ajaranku, sunnahku, dia tidak masuk syurga. Nah, kelirunya umat Islam al-awam terhadap sunnah Nabi kerana kekeliruan orang yang mengikut semua. Faham ya? Satu contoh yang lain, ada tak kumpulan orang Islam yang tolak hadis?
dia ini umat Quraniyun. Ada tak? Kenapa wujudnya orang yang mengaku dia kumpulan Quraniyun? Kenapa wujudnya? Kerana saya telah banyak kali bertemu dengan mereka, sehingga ada satu malam mereka datang berbelas orang, termasuk kawan-kawan saya, pegang Al-Quran. Contohnya ini Quran, pegang Quran. Sambil dia bercakap dengan saya, seorang daripada kumpulannya ambil Quran, dia kata, Syekh Husaini, kalau saya ikut kitab ini sesat tidak? Salah tidak? Kemudian dia buang Quran tu, dia buang Quran depan saya. Saya hanya jawab, saudara, alhamdulillah saudara bertemu dengan Husaini tahun 2000-an, berarti 2007 dia bertemu dengan saya. Saya memeluk Islam tahun 68. Kalau you bertemu dengan Husaini tahun 70-an, you tak boleh duduk di sini lagi. You buang Quran, saya akan buang you keluar daripada dewan ini. Saya kata, kamu tidak ada adab. Ini kitab yang kamu percaya, you lempar depan saya. Apa ini? Teman-temannya kata, maaf ya, dia kepenatan. Kalau penat, siapa suruh dia datang? Saya juga penat, semua orang penat. Kalau penat tak perlu datang. Kalau mau datang bincang, datang bincang dengan jiwa terbuka, fikiran terbuka, bukan dengan bawa Quran, lempar Quran. Kemudian bila saya tanya, dia kata, semua orang kata sunat ini, sikit-sikit sunat ini, sikit sunat ini. Sebab itu orang itu keliru. Dia tengok banyak bertentang dengan Quran, orang kata sunat, menerima semua sunnah Nabi juga satu kesalahan. Menolak semua juga satu kesalahan. Apa beza mereka dan kita? Kita tidak terima semua sabda Nabi kecuali yang sahih dan hasan. Kerana sekarang banyak orang kata sunnah Nabi, Nabi bersabda, tapi hadis itu maudhu', hadis itu tak betul, la aslalahu, hadis batil, tidak betul, itu rekaan orang. Tapi orang awam tidak dapat membezakan antara hadis sahih, hadis tidak sahih. Betul tak betul? Oleh kerana mereka semua sunat, semua kata sunat. Jadi akhirnya orang yang intelek, apa ni banyak sangat sunat. Dia tengok bertentangan dengan Quran. Di antara sunnah yang sahih, tidak boleh tanakut dengan Quran, tidak boleh bertentangan dengan wahyu. Tapi orang awam jahil, bukan? Sunat Isnin, sunat Selasa, Rabu, macam-macam semayang sunat, bukan? Zikir ribu-ribu sunat. Apa ni ribu-ribu? Bukan? Kalau ada hadis sahih tak apa, kita ikut. Hadis tak ada pun, dia kata sunat. Mana boleh kata sunat kalau bukan datang dari Nabi? Kita tahu bila kata sunnah Nabi, imma qawlihi au fi'lihi au taqriri. Itulah kepahaman sunnah. Kemudian bukan semua sunat Nabi itu sunat. Kita tanyalah orang yang kata dia ikut sunnah Nabi, dan dia kata takrif sunnah sunat. Tanya orang awam, kita solat ini
wajib tak baca Fatihah? Apa jawapannya? Wajib tidak? Sunnah. Siapa kata wajib? Mana ada dalam Quran suruh baca Fatihah dalam solat? Kerana yang wajib hanya dalam Quran katanya, dari Nabi semua sunat. Kalau begitu tak payah baca Fatihah lah. Oh tak boleh, tak sah solat tak tanpa Fatihah. Siapa kata? Siapa kata tak sah? Siapa yang kata? Nabi yang bersabda, la salah liman la Fatihah lahu. Sekarang sabda Nabi ini wajib ke sunat? Faham dah ya? Faham. Okey, itu satu contoh. Jangan kita timbulkan fitnah terhadap sunnah Nabi. Sunnah Nabi yang merupai perintah, imma qawlihi atau fi'lihi, wajib. Apa fi'l Nabi yang wajib? Nabi bersabda, sallu kama ra'aitumuni usalli. Kamu mau salat, salatlah kalian sebagaimana kalian lihat aku salat. Belum dengar bacaan Nabi, lihat. Lihat artinya perbuatan fi'lun Nabi. Fajar berapa rakaat? Fajar berapa rakaat tuan-tuan? 2. Siapa kata 2? Mana ada satu ayat Quran kata fajar rakaatain? Mana ada satu ayat kata zuhur 4 rakaat? Ada? Ada tidak? Tidak. Jadi kalau satu orang Islam yang semangat ibadatnya kuat, dia kata pagi subuh esok kita semua ramai-ramai salat fajar 4 rakaat kerana Allah, kerana kita nak mendekati diri kepada Allah, nak zuhud lebih sedikit. Fatihah pun ekstra, semua ekstra, semua ekstra ya. Boleh tak boleh? Kenapa kita tak boleh? Ada larangan Nabi? Ada larangan Nabi tidak? Setengah orang tanyakan, kenapa kamu kata tak boleh? Nabi larang tidak? Ada kan kadang-kadang Nabi larang tak? Tidak. Kita hanya dalam agama, dalam kaedah beragama, kita hanya buat bila ada suruhan. Tak boleh buat tanpa ada perintah, tanpa ada dalil. Ini hukum agama. Hukum adat berbeza. Adat buat apa yang kamu biasa buat, sehingga ada larangan kata tak boleh buat, berhenti. Hukum agama tak boleh buat apa yang kamu suka buat, sehingga ada suruhan. Contohnya sebelum Isra dan Mi'raj, pernah tak Nabi ajak umatnya semayang? Pernah tidak? Tak ada. Ketika itu 10 tahun, 11 tahun, la ilaha illallah tuflihun, la ilaha illallah tuflihun, akidah saja, semayang belum wajib lagi. Walaupun Rasulullah ada ibadatnya, dia tak pernah suruh sahabatnya solat kerana belum datang perintah solat. Agama tak boleh ikut suka hati, asal niat baik buat, asal niat baik buat, tak boleh. Dia mesti ada dalil, ada hidayat. Nabi Muhammad SAW diutuskan oleh Allah untuk mengajar kita. Tunjuk kepada kita bila Allah perintah aqimus solat, dirikan solat, kaifiatnya bagaimana. Allah tak tunjuk satu persatu di dalam Quran, tapi Allah utuskan Nabi-Nya Muhammad SAW, utuskan Jibril ajar Nabi kaifiat as-salah. Fajar berapa rakaat, zuhur berapa rakaat, asar berapa, maghrib dan isyak berapa. Kemudian waktunya pun bukan Nabi yang tentu. Inna salata kana alal mu'minina kitaban mawquta. Salat waktunya Allah yang tentukan, tak boleh kita ikut waktu kita. Kamu fajar berapa? Biasanya
kalau fajar jam sini jam berapa ya fajar Ustaz? Jam 5 lewat 5 sampai lewat 6 mungkin ya. Mungkin kita kalau hari Minggu macam esok Sabtu kan, weekend, orang panggil weekend ini what time fajar? 7 lah. Ya. Saturday night lagi heboh, lagi aktif kan. Saturday night, weekend lagi. Hari Ahad you punya subuh pukul, hari Ahad saya selalu 8. Tak boleh you tentukan waktunya. Waktu Allah tentukan. You nak puasa, puasa yang wajib, bulan apa yang kita wajib puasa? Ramadan. Boleh tak kita pilih bulan kita sendiri? Puasa 1 bulan juga. Macam orang barat, bila saya pergi Eropah, mereka tanya, Syekh, can I fast in winter? Dia mau puasa waktu musim sejuk. Pasal sejuk, siang pendek, malam panjang. Kalau dia puasa waktu musim panas, mungkin fajar pukul 3, fajar pukul 3 dan maghrib pukul 9 malam. Panjang. Dia kata saya puasa 1 bulan juga, tetapi saya pilih bulan yang saya rasa sesuai untuk saya. Tak boleh, ini agama. Agama tak boleh you pilih-pilih. Allah pilih, bukan kita pilih. Allah tentukan, bukan kita tentukan. Kalau boleh, Masya Allah. Sekarang boleh pergi Mekah niat haji, murah kan? Kalau sekarang pergi Mekah niat haji murah. Pergi Arafah wukuf seorang-seorang, satu orang. Wukuf lah. Pergi Muzdalifah pun 1 orang. Mubit di Muzdalifah. Nak lontar 1 orang juga lontar. Tak siapa mau lontar. Tak boleh. Sekarang umrah boleh, haji tak boleh. Haji Allah tentukan harinya, bulannya. Itu agama. Nabi diutuskan untuk mengajar kita. Kalau tidak ada Nabi, tak mau ikut Nabi, saya tak tahu apa nak jadi kepada umat ini. Satu orang mau sembahyang subuh 3 rakaat, satu orang mau sembahyang subuh 1 rakaat. Kalau orang kata tak boleh haram, mana ada ayat kata haram? Betul juga, logiknya betul. Tanya mana ada Nabi kata tak boleh sembahyang subuh 1 rakaat? Pun betul, tak ada. Ada dalam hadis kata tak boleh sembahyang subuh 1 rakaat? Tak ada. Hanya kata Nabi, sallu kama ra'aitumuni. Kalau mau solat, lihat bagaimana saya kerjakan solat. Kalau saya kerjakan fajar 2 rakaat, rakaatain. Kalau saya zuhur 4 rakaat, itu saja. Dia belum cerita bacaan, dia cerita tentang perbuatannya. Kalau Nabi suruh kita bacalah apa yang dia baca, habis semua orang tak solat. Pasal dia baca surah panjang-panjang. Kita baca juga juz amma. Juz amma ni orang Melayu, saya tidak tahu di Indonesia sebut apa. Dia kata muqaddam. Ada sini pakai muqaddam, ya. Jadi saya waktu ke Timur Tengah jumpa syekh-syekh saya di tahun 70-an, saya tanya, "Syekh, surah muqaddam dia kata, "Ai surah muqaddam? Aina fi yujad surah muqaddam fil Quran?" Ma'ruf, muqaddam ma'ruf fi Asia, Malaysia muqaddam. Warini, dia tunjuk. Buka mana Quran yang ada surah muqaddam. Saya pun buka. Baru buka. Oh, betul lah. Ali Al-Fatihah ada, Baqarah ada, Imran ada, Qul huwallahu, muqaddam tak ada. Faham ya? Tengok salah faham kita. Jadi kalau kita tengok Nabi, alhamdulillah, dengan adanya Nabi teratur cara hidup kita. Semayang serentak sama,
Mana-mana China ke Rusia semua sama rakaatnya. Ya. Puasa bulan Ramadan, satu dunia semua puasa bulan Ramadan. Kerana ada pertunjuk daripada Nabi. Nak buat haji tawaf 7 round, semua 7. Kalau tidak, saya 1 round cukuplah. Mana ada hadis kata 7 round? Ada juga. Mana ada ayat Quran kata 7 round? Kau tak mau ikut Nabi? Kita mesti ikut Nabi. Agama Islam yang tak ikut Nabi itu bukan agama Islam yang Allah wahyukan. Itu kita punya Islam. Secara ringkas jemaah, kekeliruan kita ialah satu masyarakat menganggap semua hadis boleh amal. Dia tidak dapat membezakan hadis yang sahih dan tidak. Satu pula menolak semua hadis demi keselamatan, dia kata tak mau timbul fitnah. Ini pun salah, itu pun salah. Yang betul kita ikut Quran, ikut Nabi, tapi ikut hadis-hadis yang sahih sahaja. Selektif. Barulah betul akidah kita, betul Islam kita. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala dapat memahamkan kita bagaimana pentingnya ikut Nabi. Kalau tidak, saya tidak tahu apa nak berlaku pada umat ini. Sudah hilang keindahan Islam, perpaduan umat, hilang disiplin-disiplin Islam. Kerana semua orang boleh buat apa yang dia suka, habis. Tapi kerana adanya Nabi kita Muhammad SAW menyatupadukan semua bangsa dan kaum atas dasar la ilaha illallah Muhammadur Rasulullah SAW. Akhir kata, sebelum saya buka untuk soal jawab, sepatut saya sudah berhenti, tapi saya tambah sedikit lagi. Sunnah Nabi ini secara umumnya kita perlu faham. Ada sunnah fi'li, qauli, ada fi'li takrir. Kemudian kita tahu kenapa ada qala, ada sami'na, ada sahabat kata sami'tu, ada yang kata qal, ada yang kata ra'aitu. Bukan. Kenapa berbeza dia punya muqaddimah? Satu sahabat kata sami'tu Rasulullah yaqul, satu kata qala Rasulullah, satu kata ra'aitu Rasulullah. Mesti ada perbezaan. Kemudian sunnah Nabi ada yang wajib, sunnah Nabi ada yang sunat, sunnah Nabi ada yang khasah untuk Nabi, sunnah Nabi ada yang ammah untuk semua, ada sunnah ibadat, ada sunnah adat. Apa itu sunnah ibadat, sunnah adat? Ringkasnya sebelum saya buka untuk soal jawab, sunnah yang dinamakan ibadat, makan dengan tangan kanan. Itu Nabi perintah. La taqulu wa la tashrabu bishimal. Jangan makan, jangan minum tangan kiri. Berarti makan minum tangan kanan diperintah. Itu sunnah ibadat. Tetapi mau makan dengan tangan sahaja ke, sudu ke, garpu ke, kayu ke, itu pun problem juga. Kalau orang tak faham, seperti orang-orang Melayu di Malaysia, dia kata siapa-siapa yang masuk Islam, kalau orang Cina lepas masuk Islam dia makan juga dengan kayu, kafir dia. Wah, kayu mengkafirkan kita. Jadi orang pun tanya, Syekh, betulkah? Dia kata tak boleh makan pakai kayu lagi, sepit-sepit, kerana itu makanan cara Cina, ala Cina. Saya kata, pergilah Cina, tengok cara orang Cina mengamalkan Islam. Cina Islam lebih tua daripada Melayu Islam. Cina Islam di zaman Ming Dynasty ada 120 juta umat Islam di Cina sahaja. Kemudian saya bawa satu hadis, tapi hadis tak betul. Tapi orang awam terima hadis ini. Hadis itu kata utlub ilm wala bisin. Carilah ilmu walaupun negeri Cina. Ada juga ya disebut Cina di situ. Tak ada hadis cerita Indonesia, Malaysia, tak ada.
Walaupun hadis itu tidak sahih saja saya kaitkan. Janganlah sampai kita mengkelirukan orang. Hanya orang Cina pandai pakai spray. Dia makan bubur pun dia pakai kayu. Yang Nabi suruh kanan, tangan kanan, mau pakai sudu boleh, mau pakai garpu bisa, mau pakai kayu silakan, mau pakai pisau potonglah asai kanan. Itu namakan adat. Nabi pun orang Arab, bukan? Dia makan ala Arab lah. Itu saja. Jangan kita masuk Islam saja mesti makan roti saja. Pasal Nabi makan roti. Ya nah, kalau biasa roti, bukan biasa mie no problem. Jangan kita kelirukan adat dengan ibadat. Tahu membezakan adat itu mana, ibadat itu mana. Dunia kalau adat, kata Nabi, antum a'lamu bi umuri dunyakum. Indahnya sabda Nabi. Kalau Nabi kata semua kita ikut dia, habis kita. Nak pergi Mekah, mula-mula kursus naik unta. Siapa yang tak pandai naik unta tak sah pergi haji. Pasal sekarang kan bila kata ikut sunnah Nabi, sunnah naik unta lah. Wah, tak faham kita kan. Untung Nabi tak kata naik unta. Kalau dia kata mesti naik unta pergi ke Mekah, habis. Berapa juta ekor unta kena cari. Malaysia berpuluh ribu, 40 ribu orang pergi haji, 40 ribu tiap-tiap tahun belajar naik unta dulu. Indonesia 200 naik unta lagi. Tak tahu apa nak jadi. Tapi untungnya Nabi tidak mengatakan mesti ikut dia dalam urusan dunia. Dunia antum a'lamu bi umri dunyakum. Semoga Allah tetapkan iman kita dan semoga Allah memahamkan kita tentang pentingnya ikut sunnah Nabi yang dia perintah dulu, buat apa yang dia suruh dulu sebelum buat apa yang dia buat. Ya, paham? Itu adabnya. Ikut sunnah Nabi pun ada adab. Jangan buat sebarang dulu, buat apa yang dia suruh dulu. Ya, kerana kalau tidak, lelaki semua nak sunat saja. Sunnah Nabi. Bagaimana? Zaujatain. Kawin 2 sunnah. Kawin 3 lagi sunnah. Kawin 4 cukup sunnah. Oh, jangan begitu. Itu boleh kawin, bukan tak boleh. Tapi yang lebih penting dipentingkan sebelum kita buat apa yang Nabi buat apa yang dia suruh kita buat dulu. Sekian ya ucapan ringkas saya. Sekarang kita buka sesi kedua, insya-Allah. Fadhal. Alhamdulillah. Ustaz Husni setelah selesai menamparkan materi, selanjutnya kita akan masuki langsung tanya jawab, bisa langsung dan bisa pakai tulisan. Tapi tanya jawab pun perlu kita batas karena beliau juga baru datang dan perlu istirahat. Ya, paling lambat mungkin sampai jam 10 Ustaz. Pukul 10 karena beliau perlu istirahat ini itu, ya. Seperti tadi, nanti kalau kita tak istirahat semuanya besok tak ada pengajian pula lagi. Ya. Ya, jadi tanya jawab insyaallah. Ya, silakan langsung sama Ustaz langsung atau lewat surat tulis, insyaallah langsung dibaca Ustaz. Silakan. Langsung aja sama Ustaz ya. Assalamualaikum Ustaz. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Bismillah. Begini Ustaz, bicara tentang sunnah berarti kita bicara juga tentang perkara bid'ah Ustaz. Yang saya tanyakan Ustaz, bagaimana caranya mengikis akar bid'ah sampai tuntas dan apakah bid'ah ini akan tetap ada sampai akhir zaman Ustaz? Itu aja pertanyaan Ustaz. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Apa maksud?
Kok saya kena paham dulu. Dia tanya, macam apa nak ngikis habis itu bid'ah? Apa bid'ah itu sampai akhir zaman ke? Tetap ada bid'ah. Cara nak ngikis habis tu Ustaz kata. Okey. Ya. Upaya juga nampak anak. Ya. Ngikis. Ya, biasanya kalau soalan-soalan itu saya kena faham dulu. Iya. Supaya saya tidak salah jawab nanti. Bila kita kata sunnah Nabi, di antara sunnah qaulun Nabi, dia ingatkan umatnya tentang kullu bid'atin dalalah. Bukan. Artinya Nabi telah tahu bahawa masalah bid'ah ini akan wujud. Kalau tidak, Nabi tak perlu bersabda. Kenapa dia sabda kullu bid'atin dalalah? Kerana dia tahu akan datang umatnya suka buat benda yang tak disuruh. Bukan? Ini umat luar biasa. Yang disuruh tak mampu buat. Begitu banyak yang Nabi suruh kita buat, tak terbuat kita. Tapi kita suka pula buat benda-benda yang Nabi pun tak pernah buat. Ini luar biasa. Jadi umumnya ialah kerana itu adalah satu ujian. Hanya Nabi telah beri amaran supaya berhati-hati. Kita tidak boleh hapuskan benda itu. Hanya kita boleh kurangkan. Sebagaimana tak boleh hapuskan syaitan, kerana dia akan hidup sampai akhir zaman. Itu kerja dia lah. Kerja dia itu saja. Kita pun ada kerja, dia pun ada kerja. Contohnya satu hari syaitan bertemu dengan Tuhan. Ini ada dalam hadis Qudsi. Dia berdialog. Dia kata, wahai Tuhanku, aku pun engkau yang jadi. Semua makhluk-makhluk pun engkau yang jadi. Setiap makhluk engkau sediakan rezeki, peruntukan untuk mereka. Saya tak ada rezeki ke? Oh, pandai dia tanya Allah. Saya pun engkau yang jadi, saya tak ada rezeki ke? Tuhan jawab, ada. Mana-mana hambaku yang memakan rezekiku tidak menyebut namaku, itu rezeki engkau. Faham ya? Jadi selagi kita hidup, dia hidup. Selagi dia hidup, dia mesti akan menyesatkan kita. Imma dengan bid'ahnya, imma dengan khurafatnya, imma dengan syiriknya. Jadi itu adalah satu perjuangan. Hanya kita doakan supaya Allah tidak menjadikan kita ahli bid'ah, kerana kita semua orang Islam mengaku ahli sunnah wal jamaah. Jadi kalau orang kata bid'ah itu hasanah, okey, kita mengakulah kita ahli sunnah wal bid'ah hasanah wal jamaah. Tak sedap ya. Ahli sunnah wal bid'ah hasanah wal jamaah. Saya belum lihat ada satu ahli bid'ah mau mengaku dia ahli sunnah wal bid'ah. Dia mau ahli sunnah wal jamaah. Jadi sebab itu orang awam masih keliru tentang pengakuan mereka. Jadi kita kena minimizekan. Perjuangan itu mesti berterusan. Hanya mudah-mudahan kita tidak mati dalam bid'ah. Hidup penuh bid'ah. Mudah-mudahan al-khawatim sunnah. Itu harapan kita. Jazakallahu khair. Nah. Yang lain itu di belakang tuh, angkat tangan, bukan nunjuk tangan, dia angkat tangan.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Secara umum umat Islam apabila sudah mengucap 2 kalimat syahadat bisa dikatakan sudah mendapat hidayah. Bagaimana wahai Ustadz caranya supaya hidayah kita semakin sempurna? Bagaimana caranya supaya hidayah kita ini semakin sempurna? Itu saja. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Dia tanya, Ustaz, macam apa kita kan sudah dapat hidayah, macam apa hidayah yang kita dapat tu jadi sempurna, lebih sempurna lagi, penyempurnaan hidayah kita itu. Saya sering ditemui oleh orang Islam selepas kuliah kata, Syekh minta hidayat kepada Allah untuk saya. Ini orang Islam minta saya doa supaya Allah bagi hidayat. Saya pun keliru. Saudara belum dapat hidayat? Saudara Muslim kan? Kalau Muslim sudah dapat hidayat kan? Tapi sudah minta hidayat apa yang saudara mau lagi? Hidayat lah. Kita selalu minta hidayat kan? Kalimah hidayat asal dari kalimah huda, yang kita sebut ihdinas siratal mustaqim. Ya Allah, tunjuk kami jalan yang betul. Betul tak betul? Allah telah tunjuk kita Islam. Islam jalan betul tak betul? Dah betul. Sekarang kita masih nak hidayat. Hidayat apa kita nak tunggu lagi ya? Agak-agaknya. Mungkin kita keliru tentang kalimah hidayah. Sebab itu Allah berfirman dalam surah Al-Baqarah sekali lagi, syahr Ramadan allazi unzila fihi al-Quran huda linnas. Huda linnas wa bayyinati minal huda wal furqan. Artinya bulan Ramadan Allah turunkan Al-Quran, bukan Quran saja turun bulan Ramadan. Rasulullah SAW pernah bersabda, maksudnya bulan Ramadan juga turunnya Taurat, bulan Ramadan turunnya Zabur, bulan Ramadan turunnya Injil, bulan Ramadan turunnya Al-Quran. Allah berfirman, Quran itu adalah petunjuk. Hidayat itu terjemah bahasa Melayu petunjuk. Quran itu petunjuk. Kalau kita nak ikut hidayat Allah dengan betul, kita kena hidup berpandukan kepada wahyu, bukan dengan nafsu, bukan adat tapi ibadat. Sudah ada, sudah lengkap. Hanya mungkin kita kurang faham. Contohnya, apa yang tak lengkap? Urusan perhubungan kita dengan Tuhan, ubudiyah khasah, ta'abbud ini atau ibadah mahdah sudah ada. Salatnya, saumnya, zakatnya, umrah hajnya, ini kita dengan Allah direct. Perhubungan kita dengan masyarakat muamalat, masalah perniagaan, masalah pembangunan, masalah perikanan, masalah perindustrian, masalah kesehatan, masalah apa tu kaitan muamalat sudah ada dalam muamalat. Masalah rumah tangga, kahwin, cerai, macam-macam sudah ada dalam munakahat. Masalah civil criminal sudah ada dalam jinayat. Apa yang tak ada lagi? Hanya masalahnya orang Islam sekarang keliru. Dia anggap Islam itu hanya ritual, semayang, puasa, zikir, tahlil, talqin, itu saja. Sambutan-sambutan habis. Dunia, dunia itu lain. Ini dunia macam air dengan minyak tak campur. Lain. Dunia ikut kita. Tak. Hidup kita sudah ada panduan. Nabi sudah tunjuk pada kita bagaimana nak menjadi seorang saudagar yang berjaya, bagaimana jadi suami yang berjaya, nak bagaimana jadi bapa yang berjaya, bagaimana jadi pemimpin berjaya. Semua sudah ada petunjuk di dalam Quran. Hanya masalahnya umat Islam tidak berilmu dan tidak mau mengikut. Paham saudara? Bukan tak ada, sudah ada, sudah sedia ada.
hanya kita tak mau ikut. Tahu apa yang Nabi suruh. Saya bagi 2 contoh malam ini yang saya lihat kita pun tak ikut malam ini. Kita faham sunnah ini, kita semua nak ikut sana. Pertama, adab memberi salam dan jawab salam. Bukankah Nabi dah ajar umatnya? Dan Allah pun berfirman dalam Quran surah An-Nisa, wa iza hayyitum bitahiyyatin fahayyu bi ahsana minha aw rudduha ila akhir ayat. Bila seseorang memberi salam, kamu mesti jawab. Saudara bagi salam pada ana, bukan ana saja, siapa yang ada sini tengah semua jawab. Tapi tak jawab, tak biasa kan? Sepatutnya bila ada orang bagi Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh, 100 orang ada di 200 suara akan bangun, Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Baru kita rasa hebatnya salam ini. Kalau orang yang tidak muslim ada, oh what is this, dia rasa ya ada aura, ada energi. Satu, sepanjang ceramah kita ada kita sebut Nabi Muhammad sallallahu, kita tak selawat. Mungkin selawat dalam hati, mungkin selawat sallu ala nabi, sekurang dengan nama Nabi sallallahu alaihi wasallam. Masya Allah, ini sunnah Nabi, hanya kita sudah kurang mengamalkannya. Bukan tak pantuan dah ada. Mungkin guru-guru kita dah sebut tapi lupa lagi, mungkin nanti kiai bagi tahu lupa lagi, mungkin tak jadi kebiasaan. InsyaAllah malam ini tak lupa ya. Faham saudara ya? Hidayat sudah cukup, hanya ikut saja ya. Tak perlu kita banyak lagi keliru ya. Apa yang anda faham ikut, InsyaAllah siratul mustaqim. Ya, moga dapat dipahami. Yang intinya adalah sempurnanya hidayah tergantung pada sempurnanya pengikutan pada Al-Quran dan Sunnah. Nah. Semakin jauh pada Quran dan Sunnah, semakin jauhlah kesempurnaan hidayah. Silakan pertanyaan yang lain. Kalau masih ada bertanya, kalau tak ada bertanya, alhamdulillah. Ada, Itu. ada saudara. Silakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah. Ini hidayat nih. Langsung nak ikut Ustaz. Ya. Langsung jadi sempurna. Alhamdulillah. Saya mau tanyakan sama Ustadz, bagaimana caranya kita berdakwah dengan orang yang bukan Islam gitu Ustaz. Sebab saya dengar Ustadz perlu sering keluar negeri untuk berdakwah dengan orang yang bukan Islam. Sekian. Soalan saudara. Soalannya macam apa kita nak berdakwah pada non muslim? Macam apa caranya begitu? Setiap kali bila saya bertemu dengan kawan-kawan lah atau umat manusia ini, saya jarang guna istilah non-muslim. Saya tak guna istilah yang bukan muslim. Saya kata not yet muslim, yang belum Islam. Saya selalu guna satu ayat sebagai ayat ta'aruf. Ya ayuhan nas, inna khalaqnakum min zakarin wa untha wa ja'alnakum syu'uban wa qabaila lita'arafu inna akramakum indallahi atqakum. Ini ayat muqaddimah saya. Saya anggap semua family. Sebab tu saya panggil brother, sister. Saya panggil mereka my brother, my sister. Saya nak dia rasa dekat dengan kita. Kita bukan kafir, hey disbeliever, ya kufar. Oh, Nabi pun tak ajak
Orang Arab begitu. Dia akan sebut ayyuhan nas atau ya ikhwani. Dia akan sebut juga. Lepas itu timbullah, kalau dia ada seteru dengan kita, baru kita tak panggil dia sebagai saudara lagi. Saudara seketurunan Adam dan Hawa. Approach itu yang saya pakai. Saya tidak judgmental, tidak menghukum. Apa yang saya buat bila saya bertemu dengan orang yang belum Muslim, saya ingin tanya. Saya kata, saudara kenal tak apa itu Islam? Kalau dia kenal, saya akan kata, apa pandangan kamu terhadap Islam? Bila saya tanya apa pandangan dia, dia cerita semua yang negatif. Teroris, begini, begitu. Saya kata, saya tidak tanya tentang Muslim, saya tanya Islam. Paham soalan saya? I'm asking you about Islam, not about Muslim. Kalau you tanya Muslim yang jahat, yang baik, itu betul. Muslim ada yang baik, ada yang buruk, ada yang jelek terus. You have good, bad, ugly Muslim, saya kata. But you cannot say Islam is bad. Saya nak supaya orang yang belum Islam tahu membezakan antara Islam dengan Muslim. Ini satu. Kalau dia faham, saya nak juga dia faham antara agama dengan adat, supaya dia tak keliru. Dan yang ketiga, antara Islam dengan bangsa. Saya mau dia faham, Islam bukan milik Arab, Islam bukan milik orang Turki, Islam bukan milik orang Melayu, dia milik Allah. Itu cara saya. Saya nak dia faham dulu. Kalau dia sudah faham, mudah saya berdakwah. Mudah saya berdakwah. Tapi sepengetahuan pengalaman saya jalankan dakwah, imma di China, di Jepun, di Korea, di Filipina, di Eropah. Setiap kali saya pergi, alhamdulillah 10 orang masuk Islam, 4 orang masuk Islam. Tiap-tiap kali saya pergi Jepun, mesti ada orang masuk Islam. Kadang 70 tahun masuk Islam, kadang 15 tahun masuk Islam. Selepas kita bagi penerangan, dia akan tanya, kita jawab, dia yakin. Kita yakin, kita kata, kenapa tunggu lagi? Bila-bila pun kita boleh mati. Kalau you mati Islam, you untung 100%. Orang Cina sekarang, kalau saya jumpa, saya kata, you susah hati tak bila you mau mati? Orang Cina semua susah hati. Kerana dia tahu sekarang nak beli kubur, tanah kubur bukan murah. Orang Cina semua kena beli tanah kuburnya. Kita wakaf punya free. Orang Cina mati kadang-kadang banyak ceritanya. Dia kena siap macam-macam untuk arwah. Dia kena siap kereta, dia kena siap rumah. Kereta pun ke sebarang kereta, bukan kereta kecil-kecil. Sekarang dia kena siap BMW, Mercedes semua. Betul, bukan saya cerita yang reka-reka. Tapi dia buat kereta itu daripada buluh dan ditutup dengan kertas. Kerana dia percaya ada kehidupan selepas kematian. Dia yakin 100% ada kehidupan. Sebab itu dia kena bakar rumah ni, bakar kereta. Bila dia sudah jadi abu dia transaction sana sampai sana. Supaya dia sampai sana sudah ada mobil. Tapi dia tak erti drive, dia tak ada license, dia siapkan driver. Dia takut. Saya kata, kalau masuk Islam, you tak susah hati.
berbilion orang akan doakan kamu tiap-tiap hari tanpa apa-apa bayaran, free. Kalau kita semayang 5 kali 1 hari 1 malam, bilion umat Islam akan semayang tiap-tiap hari. Dalam tiap-tiap kali kita salat, kita doa untuk semua orang Islam. Untung tak rugi. Saya tengok cara mereka. Kalau dia suka pada cerita akhirat, saya bawa akhirat. Kalau dia suka cerita makan minum, saya cerita makan minum saja. Makan minum halalan thayyibah, kan? Anda, Allah suruh kita makan halalan thayyibah. Kenapa halal? Saya cerita, ini nutrition, good food, balanced diet. Oh, saya cerita, wah, dia kata, wah, agama kamu semua dia cakap. Ada, inilah bezanya Islam. You cakap apa, dia ada. You nak cerita masalah perniagaan, ada. You nak cerita masalah pembangunan, ada. Masalah kesihatan, ada. Masalah pendidikan, ada. Kita bawa semua. Jadi dia pun keliru. You tell me Islam cover everything. Yes. Jadi dia tertarik. Tapi akhirnya yang siapa bagi hidayat? Allah. Bukan kita bagi hidayat. Kita hanya perlu ingatkan cara pemikiran dia, apa yang dia minat, kita mula daripada benda yang dia minat dulu. Faham ya? Memang usub dia berbeza. Tiap-tiap negara saya pergi berbeza approach saya. Kalau saya jumpa orang intelek, cara intelek. Kalau saya jumpa orang biasa, cara biasa. Kalau saya jumpa pemimpin, saya akan bawa masalah-masalah yang ada kaitan dengan kepimpinannya. Akhirnya dia pun tertarik. Alhamdulillah. Hanya yang penting, dakwah yang paling berkesan selain dari ilmu ialah akhlak kita. You must have lot of manners, adab kita perlu jaga. Cakap dengan orang, bahasa kita, jangan menghukum, jangan judgmental. Nanti ada orang tak Islam tanya kita, dia kata kalau orang mati tak jadi Islam masuk neraka ke? Apa jawab? Orang yang mati tak Islam kerana dia tak tahu Islam masuk neraka ke? Kalau kata yes, oh this is not good, cannot be right, dia kata. Bagaimana Tuhan boleh zalim begitu? Ada orang tanya saya, apa sepatutnya jawab kalau orang tanya kita? Jawapan ada dalam Quran. Allah dah berfirman, wa ma kunna mu'azzibina hatta nab'atha rasula. Dalam surah Isra, kami tidak akan mengazab mana-mana kumpulan sehingga kebenaran kami telah sampai pada mereka dan mereka menolak. Ramai orang mati dalam kekufuran kerana dia tak tahu apa itu Islam. Contoh Batam saja bukan sedikit orang yang belum Muslim, kan? Berapa ramai orang yang belum Muslim sudah tahu apa itu Islam? Berapa ramai orang yang tidak Muslim dengar radio Batam? Orang Islam kan dengar saja, tutup pun ada. Bukan, apalagi yang tidak Muslim lagi tak dengar. Dia mati dalam tidak kenal apa itu Islam. Bagaimana hukumnya di sisi Allah? Sudah ada jawapan dalam Quran, sudah ada jawapan dari hadis Nabi bahawa di hari akhirat Allah akan bagi ujian yang terakhir pada dia. Itu dakwah Allah direct dengan dia. Kalau dia jawab betul, beriman. Dia langgar lagi, kufur dia. Faham? Contohnya kata Rasulullah dalam hadis, maksudnya di akhirat Allah mungkin uji seseorang hambanya. Allah kata, lihat dah situ neraka, ya, saya mau kau masuk neraka sekarang, masuk. Dia kata tak mau, dia kufur pada Allah. Kalau dia ikut, dia beriman.
Akhirnya dia tak masuk. Pasal dia sami'na wa ta'na. Itu ujian dia. Tapi sekarang, oh kalau begitu senanglah saya jawab. Bukan. Soalan dah bocor kan. Jawapan sudah disediakan. Tapi ini sekarang senang kita cakap ada nafsu. Sana yang jawab bukan nafsu, ialah amalan kita. Itu berbeza. Tapi tidak susah berdakwah pada orang yang belum muslim. Tidak susah. Pengalaman saya sudah 1000 orang saya Islamkan. Tak susah. Yang susah nak betulkan orang ahli bid'ah. Itu susah sikit. Tapi kena sabar. Sayang kepada mereka, jangan marah, jangan benci, kesian pada mereka. Ya, itu jawaban saya. Ada 10 minit lagi insya-Allah. Silakan. Ada pertanyaan lagi? Fadhal. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ya Ustaz, begitu banyak kaum muslimin yang menginginkan kebaikan. Dengan mereka banyak memuji-muji Allah, sekarang dengan banyak nyanyian atau lagu-lagu ditunjukkan kepada Allah dan Rasulnya. Bagaimana menasihati mereka dengan fenomena ini? Ya. Saya dapat dengar dengan jelas, ya, kerana dekat, ya, saudara ini. Katanya memang agama Islam sangat menggalakkan kita memuji Allah, berselawat atas Nabi, berzikir dan macam-macam. Bagaimana dengan upacara sekarang yang terakhir ini, orang suka buat lagu-lagu, nasyid, qasidah, ya, dengan peralatan muzik dan macam-macam lagi. Niat dia pun sama juga. Dia kata, saya zikir, saya bertasbih, saya selawat atas Nabi dan macam-macam. Kalau kita anggap itu ibadat, ibadat dia ada adabnya yang tersendiri. Tidak perlu, ya, ibadat itu dilagu-lagukan. Tidak perlu dia itu menjadi satu entertainment, tidak. Inilah yang dilakukan oleh orang lain sehingga hilang nilai dia. Peringkat awal orang rasa sama saja, hanya dulu korang lagu, sekarang dilagukan. Dulu liriknya lain, sekarang kita modernkan liriknya. Jadi kalau kita anggap itu baik, contoh dia mesti ada daripada Nabi. Dan contoh kemudian mesti ada dari sahabat, kerana sahabat itu paling kuat wirid. Kalau mereka buat, kita ikut. Kalau mereka tak buat, kita ikut apa yang telah disuruh oleh Allah. Wasabiqunal awwaluna minal muhajirin wal ansar wallazina tabauhum bi ihsan. Kita ikut itu. Jadi kalau boleh kita elaklah, ya. Saya tahu kadang-kadang orang selalu bagi idea yang baru, mungkin melalui ini menarik orang muda. Nabi tak guna approach itu. Zaman Nabi orang ahli-ahli nasyid lagi ramai, ahli-ahli pantun lah, sajak lah, hebat-hebat. Tapi tak pernah mereka jadikan itu sebagai satu permainan hiburan. Nak kata tidak ada alat muzik, zaman Nabi semua dah ada. Sebab itu Nabi larang. Sebab itu ada larangan Nabi, jangan guna barang-barang yang pakai tali, jangan guna alat-alat muzik instrumental yang mengguna angin dan macam-macam. Itu muzik bukan perkara baru, perkara lama. Nabi dah larang kerana Nabi tahu akibat dia lebih buruk, dia rosakkan akhlak kita. Disambil kita lagukan selawat, tasbih, dan akhirnya kita
jatuhkan maruah kita sendiri, hilang izzah kita. Uslub yang paling baik, uslub cara Nabi, membawa kesan kepada jiwa orang yang mendengar. Sekarang yang telah menjadi nyanyi-nyanyian itu, akhirnya orang muda, orang mudi jadi apa? Semakin dekat pada Allah, semakin banyak maksiat. Dalam konsep-konsep ni macam-macam maksiat berlaku, ikhtilatnya macam-macam, ya, mungkar berlaku atas nama ini majlis selawat atas Nabi. Bukan begitu. Tidak ada siapa yang lebih sayang Nabi dari sahabat, dan tidak ada satu sahabat yang buat macam kita. Tidak ada satu imam yang zaman kita lebih hebat dari 4 imam yang kita hormati, Abu Hanifah, Malik, Syafi'i dan Hambali, dan tidak ada seorang yang menganjurkan itu. Sebab itu kata Allah, fa in amanu bimisli ma amantum bihi faqad ihtada, ikutlah mereka. Jadi walaupun benda itu berlaku, khususnya Indonesia memang popular dengan itu, ya. Dia popular dengan rentaknya, ya. Ya, saya pun ikut juga dulu. Tapi selepas kita dah sedar, kita pun kena hijrah lah, kan? Sebelum kita sedar, kita ikut. Dah faham, kita kena ada perubahan. Kalau tidak, jangan salahkan siapa. Lihat firman Allah, saya tutup dengan ayat ini. Innallaha la yughayyiru ma bi anfusihim ma bi qaumin hatta yughayyiru ma bi anfusihim. Allah yang maha berkuasa, dia boleh buat apa yang dia suka. Kalau dia berkehendak, dia guna 2 huruf saja, qaf dan nun, kun fayakun, jadi, tetap jadi. Namun begitu, Allah sendiri dengan ketegasannya dalam Quran mengingatkan hambanya, saya tidak akan ubah sesuatu kaum, sesuatu keadaan, sesuatu orang sehingga orang itu mau berubah. Paham, ya? Allah ada kuasa untuk ubah, tapi dia bagi tahu dia tak akan mengubah keadaan seseorang atau satu sehingga dia sendiri memang ada niat nak berubah. Kita doakan supaya masyarakat umat Islam yang cintai Allah dan Rasulnya, yang cintai Islam, yang bangga Islam itu agamanya, berlakulah hijrah. Jangan kekal dengan cara kita, ikutlah cara yang Allah perintah kita ikut, Quran, sunnah Nabi. Dan Nabi suruh kita ikut khulafai ar-rasyidin al-mahdiyin min ba'di. InsyaAllah selamat dunia, selamat akhirat. Wabillahi taufiqi wal aqli da'wana. Subhanakallahumma bihamdik, asyhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam.